baju ke ada? Boleh lagi. Relax sikit. Ini saya tak buat malam, buat pagi. Tak buat pagi, buat tengah hari. Macam tu. Ini tak ada kerja ni. Kalau tak malam, boleh cakap kita. Betul. Datanglah rumah. Dengar sendiri. Takkanlah kita ni bodoh sangat Rumah. Jamal! Iman! Aku rasa dia tinggal seorang kat rumah tu kot. Yang dia buat ni. Ini anak muda. Mungkin dia boleh jalan. Tak ada mana ada. Ya. Jadi mak dia ingat betul lah kan. Orang semua ingat Aku malah nak fikir positif. Tak payah fikir positif lah. Aku kenal siapa dia orang tu. tak ada lama. Geng stalker ni. Ramai orang